Ya, Alhamdulillah dia kita kembali lagi bersiaran di Rampai Pagi secara langsung ni ada. Hari ini pertemuan kita 21 Rabiul Akhir, 1445 yeah. Hijrah bersamaan dengan 5 hari bulan November tahun 2023. Hari Ahad, kalau hari Ahad memang ada segmen yang dinanti-nantikan dua kali seminggu ni Sarina. Kami dua kali sebulan. Ah, dua kali dua seminggu dua kali sebulan kami membawakan pada bis kita semua segmen bicara undang-undang mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. jadi uh, kita hadirkan pada hari ini pegawai sumber kita yang mulia Muhammad Afandi Junaidi mm -hmm. ataupun lebih dikenali sebagai Rafiq Afandi uh, yang merupakan peguam syariah ya mm -hmm. uh, dan terus saja kita ni sapa uh, tetamu istimewa kita ni Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh apa tuan oh sihat uh, alhamdulillah. Alhamdulillah. alhamdulillah seperti mana sedianya mesti tetap bersemangat hendaknya. Alhamdulillah. Alhamdulillah memang cukup teruja sekali, gembira sekali apabila bertemu dengan tuan Afandi. Alhamdulillah, memang alhamdulillah. akan menjanjikan sesuatu perbincangan yang cukup menarik ni Sarina. Betul, ya. Aa, jadi hari alhamdulillah. ini alhamdulillah tadi ter teruskan lagi perbincangan kita ni yang dibawakan seperti Sarina kongsikan tadi dua kali sebulan dan untuk hari ini keluaran mm -hmm. hari ini ya sudah 5 November kita ni akan berbincang uh, mengenai dengan Madin Penghakiman Pelaksanaan Perintah Mahkamah. Ha, jadi rasanya untuk soalan pertama tarus terbarangkali tuan ha, yeah. okay, kalau tadi boleh tanyakan kepada pihak tuan uh, mungkin boleh diberikan sebagai mukadimah penjelasan mengenai topik ini apa dimaksudkan dengan madin penghakiman khususnya dalam konteks mahkamah syariah silakan okey baik terima kasih dini uh, siapalah saya tanpa pantun sebagai muka hmm. mukadimah baik saya mulakan berbaju hijau kedua penyampai sedap hati mata memandang berkongsi ilmu moga tercapai mengurus konflik Tekad berjuang Begitulah bual uh, bicara undang-undang sentiasa memberikan input uh, informasi undang-undang uh -huh. untuk dikongsikan secara bersama baik pada pagi ini saya akan meneruskan uh, legacy untuk uh -huh. perbincangan kita pada pagi ini dengan merujuk kepada satu alternatif pelaksanaan perintah mahkamah iaitu yang berkaitan dengan saman madin penghakiman kalau di negara luar misalnya kata dia menyebut sebagai saman penghutang penghakiman. Jadi perbincangan kita pada pagi ini agak teknikal agak hmm. ada proseduralnya dan mungkin saya akan cuba menggunakan bahasa yang lebih mudah untuk difahami oleh audiens di luar sana. Baik, kalau merujuk kepada saman madin penghakiman. Apabila bercakap mengenai alternatif pelaksanaan perintah mahkamah bermaksud sesuatu perintah itu telah pun dikeluarkan. Kita kena faham penonton sekalian, di apabila kita membuat satu permohonan di mahkamah, kita akan secara umumnya akan melalui tiga proses yang utama, iaitu berdasarkan satu permohonan, kita drafting dokumen, kita submit dokumen dan yang kedua melalui proses perbicaraan dan segala bukti dihadapkan dan yang ketiga melalui proses penghakiman dan pelaksanaan. Di situlah di fasa yang ketiga inilah saya nak cuba fokuskan perbincangan kita pada pagi ini dengan menyentuh tentang sesuatu perintah mahkamah yang telah pun dikeluarkan ya. bukan berbentuk uh, isu kewangan okey uh, dia ada dua satu sama ada perintah itu berbentuk uh, Uh, arahan, tegahan, pelaksanaan dan sebagainya uh -huh. dan satu kaedah lagi perintah mahkamah yang berbentuk kewangan. Maka yeah. perbincangan kita fokus kepada isu perbincangan yang melibatkan perintah kewangan ini. Mm. Baik, kalau kita melihat kepada perintah pelaksanaan yang sedia ada, kita yeah. banyak alternatif seperti seperti mana yang ditetapkan oleh undang-undang dalam merujuk kepada perintah penguatkuasaan dari bab 159 hingga 100 uh, Uh, 55, 155 dan 158 begitu dari segi pelaksanaan dan kemudian dari segi pelaksanaan pula 156 hingga 177 kaedah-kaedah yang boleh dilaksanakan dalam melaksanakan perintah mahkamah walau bagaimanapun. Fokus kepada saman madin penghakiman ini, uh -huh. saya rasa perlu kita rujuk dengan melihat kepada bab 178 hingga 188 Perintah Acara Mahal Mahkamah mahkamah Syariah 2005. Kalau kita boleh ditayangkan dengan slide yang kelima. Uh -huh. Slide yang kelima ini saya fokuskan, saya cuba buat untuk audien lebih mudah memahami. Iaitu berkaitan dengan saman madin penghakiman, uh -huh. saya katakan tadi merujuk kepada perintah yang telah dikeluarkan. Yeah. Kalau melihat kepada seksyen yang kedua, bab yang kedua, mm -hmm. dia ada tafsiran di sini. Mm -hmm. Pertamanya, uh, Sarina, ini yeah. iaitu mm -hmm. da'in penghakiman. Da'in penghakiman bermaksud pemiutang. Mm -hmm. Manakala yang merujuk kepada madin penghakiman pula adalah penghutang. Mm -hmm. Jadi, merujuk kepada kedua-dua elemen ini, sudah pastinya ada pihak yang menjadi penghutang pemintang dan ada satu pihak yang menjadi uh, penghutang ditanggungkan liabiliti perintah Leability. mahkamah untuk uh -huh. dilaksanakan. Jadi uh -huh. fokus kembali semula kepada isu kewangan. Baik, untuk memudahkan audien juga memahami sila rujuk kepada slide yang ke-6. Uh -huh. Dalam ilustrasi yang keenam ini, ya. saya gambarkan di sini ini uh, jalan mudah untuk difahami oleh audiens, saya merancangkan seperti ini. Contohnya, ada satu permohonan di mahkamah yang melibatkan nama yang agak klise lah ha. hmm. Kalau Tak Aminah Ali Abu, <laughs> bukan nama sebenar ya. Okey, itu agak nama-nama yang dominan yang selalu digunakan. Baik sebagai satu contoh ha, dalam kita ditayangkan dengan slide di kaca TV itu, contohnya, Aha. prosedur yang pertama, Aminah berkahwin dengan Ali bercerai dan Ali gagal melaksanakan perintah berbentuk kewangan hmm. sama ada melibatkan nafkah mut'ah yang melibatkan kewangan apa-apa bayaran yang perlu dilunaskan hmm. kepada Aminah dan yang kedua berlaku Ali gagal melaksanakan dalam bentuk kewangan itu dan apa yang boleh dibuat ialah Aminah telah membuat permohonan saman madin kepada hakim untuk diputuskan tentang hmm. pelaksanaan kaedah pembayaran kewangan sahaja Ilustrasi yang ketiga, apabila Ali datang ke mahkamah, maka akan dinilai akan disoal siasat tentang kemampuan Ali dan bagaimana kaedah untuk membayar perintah yang telah dikeluarkan. Sama ada dia mampu untuk melaksanakan keseluruhannya hutang itu ataupun diarahkan secara ansuran di dalam hmm. mahkamah, okey? Uh -huh. Jadi di sini melihat kepada dan yang keempat, jika berlaku sekali lagi kegagalan di situ, maka hakim ada bidang kuasa lagi uh -huh. iaitu menjalankan perintah pengkomitan masuk jail masuk penjara disebabkan kegagalan untuk melaksanakan uh, perintah yang telah dikeluarkan tadi uh -huh. ataupun membuatkan apa-apa arahan tambahan seperti uh -huh. mana potongan melalui majikan uh -huh. jika dia bekerja uh -huh. ataupun juga mengeluarkan atas bidang kuasa mahkamah yeah. mengambil apa-apa inisiatif alternatif yang bersesuaian seperti penyitaan harta kadang-kadang Si suami lah yang saya tengok yang agak bekas suami lah contoh uh -huh. yang agak uh -huh. nakal sedikit dan yeah. segi pelaksanaan, agak culas, gagal, uh -huh. abai dalam menjalankannya sebabnya maklumlah cinta dah terputus tengah jalan. Uh -huh. ha? Katanya tiljanah tiba-tiba terputus di tengah jalan maka sifat kebencian itu pula menonjol. Uh -huh. Jadi dalam keadaan ini saya nampak ini agak dominan apabila dah berlaku perceraian maka si suami bekas suami tadi telah culas menjalankan tanggungjawab. Uh -huh. Dalam keadaan ini jika didapati misal kata dia mempunyai banyak harta. Okay, tetapi dia sengaja gagal maka mahkamah boleh mengarahkan kereta itu untuk dijual disita harta harta ini tadi untuk menampung pembayaran kepada yang memohon melalui saman madin penghakiman ini tadi. Jadi kita nampak bahawa ini adalah bidang kuasa mahkamah yang boleh dilakukan kepada tuntutan yang melibatkan kewangan. Ya. ya begitu. Baik, uh, tadi um, yang mulia tuan ada menyatakan yes, ya saya. bahawa dalam uh, pelaksanaan perintah mahkamah kita ditumpukan uh, kepada uh, madin penghakiman hmm. berkenaan yes, dengan kewanganlah. Uh. Jadi ada dua individu ataupun ada dua sosok di sana sebenarnya yang terlibat, betul. madin dan juga da'in Da'in hmm. uh, betul. Dain pemiutang adalah umpama contoh, contoh. Aminah. Hmm. Ya betul. Uh, oh, betul. Manakala madin atau penghutang adalah Uh, Ali, Ali tadi ya, Ali betul. tadi ya, sekejap tadi. Ya. Hmm. Jadi kita hmm. ni melihat a uh, ianya akan sentiasa berlaku antara dua individu hmm. ini. Betul, Tetapi betul. bagaimanakah uh, keadaannya jika bekas suami gagal uh, melaksanakan perintah tersebut, hmm. lepas satu gagal dan lagi hadir hmm. semasa perbicaraan. Hmm. Mungkinkah ada alternatif lain yang akan dilakukan? Hmm. Okey, baik, uh, seperti mana yang saya telah nyatakan tadi, hmm. bagus soalan tu, Eh? kalau kita dapat ditayangkan dengan slide yang ketujuh misalnya, slide yang ketujuh ini saya rangkumkan mengenai dengan bab-bab atau rujukan yang bersangkut paut mengenai dengan kaedah pelaksanaan saman madin penghakiman ini, hmm. setelah saya katakan tadi, jika uh, ada berlaku hadir ke mahkamah, maka ianya boleh dikatakan, boleh dianalisa di soal siasat, bagaimana pula jika dia gagal untuk datang ke mahkamah maka berdasarkan kepada perundingan peruntukan yang sedia ada. Di bawah bab 181. Okey, disebabkan ini adalah agak teknikal. Tapi saya kena jelaskan juga. Yeah. Suatu saya bawa buku resepi saya. Hmm. Pada saya agak teknikal. Okey, 181 dia jelas mengatakan di kalau tak datang, berdasarkan kepada 181 kurungan 2 ni dia kata, uh -huh. boleh dikeluarkan waran tangkap dipaksa hadir ke mahkamah. Dan ketika itu, sebelum dia dipaksa itu pun sebenarnya, Pihak uh, Daim Perhakiman tadi yang memohon ini sebenarnya boleh dan memohon kepada mahkamah yang mulia untuk dilaksanakan tentang pembayaran itu sama hmm. ada secara keseluruhan ataupun secara ansuran. Hmm. Kemudian apabila dikeluarkan waran tangkap disebabkan dia gagal hadir di mahkamah ini tadi, maka pihak polis akan membantu. Hmm. Pihak agensi-agensi yang berkaitan akan bantu, paksa Rela bawa Ali ni tadi ke mahkamah ya. untuk disoal sekali lagi dan siasat disiasat hmm. Dalam isu ini saya nak tekankan bahawa uh -huh. tidak ada lagi timbul isu untuk tidak mahu uh -huh. melaksanakan perintah itu uh -huh. Tetapi fokus di sini ialah bagaimana kaedah untuk menjelaskan Hmm. Jadi, no excuses, maka tapi sebaliknya akan dilihat bagaimana kaedah untuk melaksanakannya. Sama hmm. ada bayaran penuh hmm. ataupun secara ansuran. Hmm. Ha, begitu. Kemudian juga kalau dilihat apabila di dalam 182, slot kita yang ke-8, misalkan juga merujuk, jika dia gagal untuk datang itu, maka dia juga boleh dikenakan sebagai satu lagi uh, di bawah notis uh, penghakiman itu, hmm. iaitu notis tunjuk sebab. Hmm. Ha, dia hmm. bukan saja perintah pengkomitan yeah. tapi notis tunjuk sebab juga merujuk tentang kegagalan hai, mematuhi perintah hai. mahkamah ini untuk datang ke mahkamah dan juga melaksanakannya sekaligus maka ianya boleh dikenakan sebagai Penghinaan mahkamah uh -huh. Lebih jauh daripada itu Kebanyakan sama ada Dia berjawatan tetap Sebagai sektor kerajaan Ataupun swasta Sebenarnya merujuk kepada Kegagalan ini Akan uh -huh. menyebabkan dia uh, me, me, Dianggap sebagai telah melakukan peng, uh, Kesalahan penghinaan uh -huh. Perintah mahkamah uh -huh. Dia akan bawa efek yang lain Mungkin akan terganggu juga Yang uh, melibatkan isu gaji uh, Pampasan dan sebagainya uh -huh. Jadi kita lihat di sini Ianya bukan undang-undang ini dicipta bukan untuk sewenang-wenangnya tetapi untuk menjaga kepentingan hak orang yang berhak sebab so, uh -huh. itu kalau kita melihat falsafah undang-undang itu sendiri yeah. sebenarnya wujud, di, diwujudkan, digezetkan adalah atas satu prinsip uh -huh. untuk melaksanakan, meletakkan hak kepada yang berhak uh -huh. secara dominannya, tanpa apa melihatkan fungsi Uh, keadilan itu orang uh -huh. awam uh -huh. mungkin berbeza daripada kami yang dalam sektor uh -huh. perundangan ini. Yeah. Uh -huh. Jadi saya nak katakan di sini keadilan itu hanya boleh dicapai dalam perspektif undang-undang apabila sesuatu permohonan itu dihadapkan, uh -huh. dipohonkan syarat kepada pelaksanaan perintah uh, saman madin perhakiman ini tidak lain uh -huh. dan tidak bukan syarat utamanya mesti melalui tuntutan dan permohonan. Hmm. Ya. Kalau tak faham macam mana nak makan mana nak bagi. Hmm. Hmm. macam mana kesan hmm. so, jalan. Ah? Betul, betul. Hmm. Macam tadi kita kan makan buah apa tadi? Kata Sarina buah tadi. Buah pengalaban. pengalaban. Buah pengalaban. Ya. Kalau kita tak minta <laughs> macam mana kita nak dapat. Hmm. Melainkan kalau kita nak cucuk tanam tu memang ada proses tertentu. Hmm. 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 Betul, betul. begitu. Secara ironinya lah. Ya, betul. Kalau boleh tanya ajukan soalan uh, berikutnya. Dalam pada usaha untuk memastikan uh, tuntutan atau dapat dilunaskan itu. Uh, kan? hmm. rasanya ada proses-proses yang tertentu dijalankan untuk Memastikan uh, adakah mampu ataupun tidak mampu. Betul, Jadi betul. mungkin kalau sudah dinilai betul. dari segi kemampuan ataupun tidak uh, tidak mampu untuk melunaskan tuntutan tersebut, apalagi tindakan selanjutnya, uh, terutamanya selepas uh, perintah mahkamah takpun di, dikeluarkan dan lagi kalau boleh diterangkan. tuan-tuan ya, tadi ada tuan-tuan menyebutkan okay. uh, kalau ia mempunyai majikan, ini ah, okay. mungkin Baik. tadi boleh berbalik semula. Apa okay. kaitannya majikan dalam uh, kes seperti ini? Oh hmm. okey bagus soalan tu. Baik, sebelum kita pergi jauh lagi hmm. berkaitan dengan isu majikan ni saya nak uh, tampilkan semula di sini bahawa sebenarnya pemohon itu kalau dikenal pasti bahawa pihak yang kena pohon sama ada bekas suami itu mempunyai majikan, yeah. maka apa alternatif yang boleh dibuat selain hmm. daripada proses saman madin penghakiman. Uh -huh. Baik, saya kongsikan terus di sini. Kalau melihat kepada uh, peruntukan undang-undang bisa -undang, kata di bawah uh -huh. bab 83 eh, di bawah bab 83 yang merujuk kepada kedudukan Uh, pelaksanaan uh, Melalui majikan ni tadi Ianya ada Di dalam proses undang-undang bab -undang, 84 Sorry uh -huh. 84 sehingga 87 Akta Undang-Undang Keluarga Islam Pengadu 17 hmm. Dia kata Kita boleh apply Melalui majikan Yang mana Apabila telah dikeluarkan Suatu permohonan Di mahkamah Dan dikeluarkan satu perintah Bahawa yeah. majikan Kepada penama hmm. kepada Bekas suami tu tadi yeah. Perlu menjalankan perintah mahkamah seperti mana yang telah ditetapkan. Mm -hmm. Contohnya dalam perintah mahkamah menetapkan 300 sebulan dipotong. untuk dipotong melalui gaji. ekang gaji mm. pekerja ha. tadi ha. melalui proses majikan. Kenapa? Yeah. Kenapa alternatif ini disediakan tuan-tuan dan puan-puan puan, iaitu untuk sebab kadang-kadang pihak ni. Gagal, culas hmm. lah, sambil hmm. lewat tentang penyelesaian hmm. proses Tetapi apabila kita kenal pasti dia mempunyai majikan Maka kita gunakan platform ini melalui majikan, melalui potong gaji setiap bulan Setelah mahkamah, eh, saya pasti bahawa mahkamah yang membicarakannya Akan membuat penilaian terlebih dahulu hmm. Hmm. Eh, Mampu ke tidak, dia berapa potongan hmm. yang dianggarkan Bersesuaian hmm. ketika hmm. itu, kadang-kadang apa yang berlaku juga polemik di mahkamah ni saya ya. melihat bahawa hmm. dalam tempoh sesuatu permohonan tu dia masih ada hutang di bank hmm. yang mungkin akan habis pada tahun hadapan. Okay. Jadi hmm. kena bijak ya pemohon ini sila kenal pasti bahawa hutang pihak uh, defendant ni tadi ataupun pem, uh, Uh, madin pakiman hmm, ni tadi ini ataupun ya. orang yang berhutang ni tadi dia akan uh, liabiliti dia tu akan tamat bila hmm. kalau dia akan uh, tamat pada tahun hadapan sama ada kita dah boleh buat perancangan memohon pada tahun hadapan ataupun jika kita nak buat pada peringkat ini pun boleh sebab kadang-kadang kita memerlukan dari segi kewangan eh ya, dari ya. segi kewangan itu untuk penerusan hidup kelangsungan hidup ya. tapi apa yang kita boleh buat setelah tahun hadapannya ya. kita tahu bahawa jumlah liabilitinya makin banyak Okay ataupun semakin uh, Bebas daripada tanggungan hutang mm -hmm. maka kita boleh membuat pindaan mm -hmm. perintah yang sedia ada mm -hmm. untuk meningkatkan kadar kewangan yang dipotong melalui mm -hmm. majikan rasanya pindaan mm -hmm. tersebut ya, boleh dibuat semasa uh, menghadapkan uh, setelah juga berlakunya berlangsungnya uh, apa ni perbicaraan lah. Betul, lah. Betul, kerana dia sudah tahu ya. orang bila uh, apa nama uh, tamat dan sebab sebab semua bukti itu dia ah lho. tapi ya, perlu betul. ada bukti jangan betul, hanya sekadar mula ya, jadi ya. itu antara lain pengalaman yang mulia tuan selepas 17 tahun dalam bidang uh, guaman syariah yang yes, ni polemik dan juga isu-isu yang kebiasaannya berlaku. Betul, Tapi betul. kalau mereka ni masih dah faham selalunya macam mana keadaan hmm. uh, apa ataupun tindakan yang dilakukan. Okay. Saya percaya setelah uh, adanya perintah mahkamah ada yang masih dah faham. Hmm. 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 Betul betul betul. Okey. Hmm. Kalau dapat ditayangkan kepada slide yang ke-10. Hmm. Saya lebih uh, merujuk kepada isu tindakan yang boleh mungkin kita laksanakan hmm. dalam hmm. perspektif saman madin perhakiman ini hmm. selain daripada alternatif lain yang telah diberikan oleh undang-undang, maka di sini saya merujuk Ujuk kepada pertamanya kita kena faham Perintah saman majlis Pakiman ini Merujuk kepada Hanya isu Kewangan sahaja hmm. Satu Yang kedua Yang mana ia juga termasuk Sama ada Tuntutan Ataupun perintah itu Yang melibatkan Seperti nafkah yeah. ya, Setelah so dinilai oleh mahkamah Kemudian hmm. um, Iddah Mut'ah hmm. Dan lain-lain Yang melibatkan isu kewangan yeah. Dan kadang-kadang juga Ada melibatkan isu hutang kata ada perjanjian Laki bini ini Di dalam perkahwinan Yang hmm. dikata Okey darling Ini aku berhutang dengan you Kemudian aku akan bayar kemudian Tetapi hmm. Apabila telah dibuktikan di mahkamah dan culas Ayuh. dijalankan oleh defender ni tadi Ayuh. bukan suami maka ianya juga boleh dipotong melalui saman madin penghakiman oh. hanya setelah permohonan difailkan dan hanya setelah perintah dikeluarkan. Kedua penyampaian perlu juga saya ingatkan penyampaian Ayuh. saman juga perlu dilakukan setidak-tidaknya tujuh hari untuk memastikan validity perintah saman, penyata, uh, saman madin itu dapat dilaksanakan kemudian juga dari segi akan diperiksa kemampuan, mampu atau tidak mampu hmm. kemudian mampu membayar keseluruhan ataupun secara ansuran dan apabila gagal melaksanakan di sinilah yang dominennya kadang-kadang hmm. memasukkan tentang permohonan penghinaan perintah mahkamah pengkomitan masuk penjara denda dan sebagainya kadang-kadang hmm. manusia ni dia akan lebih takut apabila sesuatu hukuman yang lebih berat akan bakal dikenakan tiba-tiba hmm. yeah. ada duit tiba-tiba uh. ada duit uh. eh, uh, begitu ha uh. uh, okay. maka di situlah uh, antara alternatif yang kita boleh buat sama juga seperti katakan tadi tindakan melalui majikan. Ya. Kalau saya kata tindakan maj melalui majikan ini sebenarnya boleh dipohon walaupun sebelum berlakunya perceraian, contohnya apabila belum bercerai tetapi merujuk kepada kedudukan apabila si suami gagal melaksanakan perintah mahkamah, uh -huh. terutama dari segi nafkah, maka, keperluan ya. nafkah hidup, anak dan sebagainya, maka boleh dipohonkan melalui, melalui potongan gaji, walaupun uh. belum berlaku perceraian. Uh, ha, dan ha, betul. Melalui perintah, kan melalui perintah mahkamah lah tuan. Yes, ah, ya betul. Baik, Alhamdulillah. Baik, uh. sebenarnya ada lagi beberapa uh. soalan yang kita nak ajukan okay, namun sure. inilah setakat ruang dan masa yang kita uh. ada untuk segmen Bicara Undang-Undang memperkatakan mengenai dengan madin penghakiman, bagaimana perlaksanaan sanaan perintah mahkamah itu dilakukan mm -hmm. dan uh, ribuan terima kasih kami ucapkan pada tamu kita mm -hmm. Muhammad Afendi bin Junaidi yang juga lebih dikenali sebagai Rafiq Afendi mm -hmm. uh, seorang peguam syar'ie dan juga mediator bertawliyah yes. di negara Brunei Darussalam. Terima kasih. Alhamdulillah terima kasih tuan. Alhamdulillah terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. warahmatullahi.